Okay guys, salam guys. Hari ini saya nak tunjuk Vista Project GPR Grade A ya. Okay. Okay, ini semua ventilasi dia. Okay. Nah, kita jatuh pula. Okay. Tiga lubang lah. Okay. Ini taring di bawah semua ada ya. Okay. Okay. Taring di belakang pun ada ya. Okey. Sudah design GPR lah. Okey. Ini padding dalam. Sekali pakai D-pin. Okey. Okey, siapa-siapa nak boleh WhatsApp saya. Cunah ini. Okey. Tengok depan. Okey, buka visor. Okay, siapa-siapa nak boleh WhatsApp saya. Thank you.